Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, selamat malam. Berita terkini daripada mhdaily.net bertajuk Hati-hati. Ini 44 kawasan berisiko tanah runtuh di Shah Alam dan Kuala Lumpur susulan banjir. Berita penuh. Ini adalah 44 kawasan berisiko tanah runtuh di Shah Alam dan KL susulan banjir. Terdapat 44 kawasan dikenal pasti berpotensi berlaku tanah runtuh di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur susulan negara memasuki fasa monsun timur laut MTL sehingga Mac ini. Situasi itu dilaporkan Jabatan Mineral dan Geosains JMG yang memaklumkan mengambil tindakan sewajarnya dengan kerjasama daripada Jabatan Kerja Raya JKR dan Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM. Selain ancaman berkenaan, hujan lebat berterusan di kawasan di negeri Johor, Pahang, Terengganu dan Kelantan dijangka berlaku pada 30 hingga 31 Disember ekoran pengesanan luruan MTL di Laut China Selatan yang diramal bermula Isnin ini. Ketua Pengarah Agensi Penguasaan Bencana Kebangsaan NADMA Datuk Dr. Aminuddin Hasim berkata, semua JPBN negeri berkenaan diminta untuk sentiasa berwaspada daripada amaran Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia serta mengambil tindakan awalan untuk membuka PKOB bermula hari ini. Setiap PKOB negeri telah diarahkan untuk mengemukakan laporan kawasan-kawasan yang masih mengalami banjir dan yang telah surut memasuki fasa pasca bencana dan pemulihan awal. PKOB juga telah memaklumkan kepada pihak JPS keperluan untuk atur gerak PAM bagi operasi pengeluaran air di kawasan banjir genang. PKOB Pusat turut dimaklumkan PKOB Terengganu bahawa negeri berkenaan telah memasuki fasa pasca sepenuhnya pada 21 Disember 2021. Beliau berkata demikian dalam satu sidang akhbar di Pusat Kawalan Tempat Kejadian PKTK dekat persiaran Kemuning Prima di Seksyen 25 Shah Alam di sini yang dibuka sejak 18 Disember yang lalu. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.